Mamam, mamam. Mamam. Mama, mama. Awas ada bijinya. Ada bijinya, awas. Habisin dulu. Aduh, syumutup. Mamam kurma. Ada bijinya, awas. Nih. Enak? Enak gak? Enak kok rumahnya, enak? Lagi? Mantap. Apa? Ya, Bun. Bun, Bun lagi, Bun. Nih, bikin. Habis. Habis. Jadi? Jadi? Hah? Mama, mama. Lagi? Ngapain itu teh? Mamam. Mamam apa itu, kurma? Hei, kabur, hei. Hei, kabur, hei. Sini. Sini dedenya. Waduh. Aku jatuh. Aku jatuh. Bangun, atuh. Bangun. Mamam, mantap, mantap betul. Dah, dadah. Mukbang kurma. Dadah lagi mukbang kurma. Mantap. Nyum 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 nyum. Aduh. Nyam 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 nyam. Udah. Mantap, mantap, gimana mantap? Mantap. Dadah. Dadah. It's right, it's right.
Mana? Apa lagi? Ini juga masih ada. Pisin dulu lah. Mantap tuh. Lihat sini, lihat sini, lihat sini. Gimana lagi, gimana? Lagi. Lihat lagi. Si centil. Dadah, dek. Dadah. Dadah, ma. Alhamdulillah. Ila bilamin. Aduh. Walah. Ngapain bocil? Hey.